pemenang winner Lita Miss GDB 2024 akan membawa pulang wang tunai sebanyak RM600 sesh sijil trophy dan juga crown hamper Kerajaan Ace Malaysia Sdn Bhd My Maxim e-hailing service and food voucher dan goodies bag Kerajaan Wang Rotating BBQ Hotpot. Winner Lita Miss GDB 2024 jatuh kepada peserta yang memakai flag nomor 4. Tahniah kepada Mary Ling Chai Wan yang berumur 9 tahun, berbangsa Lun Bawang, berasal dari Long Tanik, Hawas, memenangi Miss Little Miss GDB 2024. Sekali